kiriman yang pertama yang ingin saya bacakan kepada anda para pendengar 897 ini adalah kisah daripada seorang isteri. Dan uh, namanya hanya dikenali sebagai uh, puan Rokiah, bukan nama sebenar, nama samaran yang dia gunakan. Katanya puan Rokiah, beliau um, telah pun berumah tangga baru-baru inilah lebih kurang Uh, saya tak pasti bila eh mungkin sebulan ke dua bulan setahun yang lalu pun boleh dikatakan baru jugaklah ya puan rokiah baru saja berumah tangga dan ini adalah perkahwinan puan rokiah yang kedua uh, yang pertama beliau berumah tangga dan berpisah dengan uh, bekas suami kemudian hidup sebagai seorang ibu tunggal selama sekian lama dan mungkin jodoh pertemuan di tangan Tuhan, saya berjumpa bertemu dengan suami saya yang baru ni dan baru sahaja berumah tangga. Um, katanya Puan Rokia, suami bertugas, saya adalah seorang suri rumah sepenuh masa. Anak saya cuma ada dua orang saja. Seorang dah berumah tangga, anak saya. Seorang lagi tinggal bersama dengan ayahnya. Jadi saya ni diibaratkan sebagai sebatang kara lah. Duduk di rumah ibu mertua bersama dengan suami saya yang baru. Suami saya bekerja. Bekerja mengikut shift. Adakala pagi, petang dan malam. Dalam rumah tu, bukan saja saya dengan suami yang tinggal. Dalam rumah tersebut, ada ibu suami saya yang tidak begitu sihat. Jadi, selain dari itu, ada seorang adiknya Adik uh, perempuannya itu sihat. Uh, ibunya tak sihat kerana dah pun terlalu tua lah. Jadi agak uzur sedikit. Adik perempuannya pula boleh saya katakan dia ni tidak sempurna. Cara pemikiran dia, dia sering berdiam diri dan uh, juga buat hal sendiri dalam rumah. Dia tidak bertugas. Sebabnya boleh saya sifatkan sebagai seseorang yang kurang upaya. Jadi berbalik pada kisah yang dikirimkan oleh Kak, uh, Puan Rokiah. Gini kisah. Ibu mertua saya bila saya datang ke keluarga ini tanggungjawab saya tinggal rumah mereka. Setiap makan minum saya harus awasi dan jaga. Suami saya baik orangnya. Betul. Dia tak nak bebankan saya. Sampaikan dia tanya, boleh tak? Kalau tak boleh. Biar abang dapatkan pembantu rumah untuk bantu ayang, katanya suami saya. Tapi saya kata taklah bang. Biarlah saya mengambil tanggungjawab ni sebagai anak menantu menjaga ibu dan juga adik abang yang tidak sihat, kata saya kepada suami. Beberapa kali kita berbincang tapi saya masih ingin menjaga sebenarnya dan saya mampu lagi menjaga mereka. Saya pun bukan orang lain Dah jadi ahli keluarga Kata Puan Rokia Jadi ada kalanya Suami dengan saya akan keluar Nanti akan, uh, akan bawa lah Ibu yang uh, ditolak wheelchair Adik perempuannya boleh berjalan Cuma dia ni tidak suka berbual Dan berdiam diri saja Jadi kita akan keluar makan Dan balik rumah Pengalaman yang saya nak ceritakan ni Bila suami tidak ada di rumah Ibu mertua saya Tidak boleh bergerak tanpa dibantu nak bangun pergi tandas kena angkat pelan-pelan taruh dia dia di wheelchair ya wheelchair yang jenis iaitu seperti kereta surung masuk ke tandas nak mandi harus diuruskan lazimnya akan dilaplah badan dia dengan kain basah yang bersabun jadi kalau nak makan kena suap dan macam-macam lagi perkara harus dibantu dia kalau nak bergerak mesti duduk di kerusi, kerusi roda. Di rumahnya ada satu kerusi roda khas yang dibuat agak kecil. Jadi nanti dia kalau nak bangun, dia akan bunyikan locing. Di tepi katilnya ada satu locing, dia akan capai locing, dia akan ketuk-ketuk locing tu, bila saya dengar, saya akan pergi menghampiri dia dan tanya apa yang dia inginkan. Ha. Jadi begitulah. Sebabnya dia ni kalau nak bersuara suaranya halus. Mungkin seperti contohlah eh, kalau ibu mertua memanggil Kak, apa ni puan Rokia. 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 Mungkin. Jadi oleh kerana suaranya tak uh, tak begitu kuat, eh? macam berangin. Jadi, uh, apa ni keluarga ataupun anak kepada ibu uh, mertua ni letak kelu supaya senang diangkat tangan, Eh? tak tepi itu diketuk-ketuk loceng Nanti akan dengar loceng tu Kak uh, Ruki akan masuk ke dalam bilik untuk memberikan bantuan dan juga untuk, ialah um, tengok apa yang ibu mertua inginkan. Jadi satu malam kisi Kakak ni dalam bilik sekitar jam 11 malam. Waktu tu sedang mendengar nak nak menunggu rancangan Misteri Jam 12 lah. Ah ha, belum lagi buka radio ke okay, si. Kakak pun carilah handphone dan cari earpiece kakak. Tak tahu mana kakak letak. Tahu-tahu tengah cari kakak dengar ting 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 ting. Berkali-kali loceng dibunyikan. Ah mak mertua panggil. Kakak pun letak handphone atas katil, keluar dari bilik, berjalan menuju ke bilik mak mertua. Biliknya gelap, lampu ditutup. Dia kalau nak tidur mesti gelap. Kalau nak tidur waktu pagi pun tingkap dia tak suka buka, akan tutup dengan langsi bukan satu, malah ada satu lagi lampiran langsi supaya cahaya tak dapat masuk ke dalam. Jadi masuk dalam baru nak buka lampu, teringat dia memang tak suka terang. Kakak pun tolak pintu perlahan-lahan. Mak, mak panggil. Kakak tengok dia sedang berdengkur tidur di atas katil. Bergaria <silence> 897. Tidak mungkin mak mertua kakak boleh buat bunyi berdengkur dengan sendirinya. Dia tengah tidur kisi dengan nyenyak. Bila masuk, eh. Ya Allah. Takkanlah mak mertua aku ketuk locing Dalam beberapa saat aku datang Dia boleh terus tidur nyenyak KC Kakak pusing pelan-pelan Nak pergi ke bilik kakak Dah pusing baru nak keluar bilik Di mana belakang ni adalah katil mak mertua Kakak betul-betul dekat pintu Bilik mak mertua Berdengar misteri jam 12 Makia Okay. kakak tuli perlahan-lahan Mak mertua kakak Dalam keadaan sedang duduk Kan kakak katakan Dia nak bangun pun kena orang tolak dari belakang Tengah duduk Kepalanya pusing sedang tengok kakak Kemudian mata terbeliak dan senyum. Rokia kau datang aku panggil Mak Mak tak mau buat macam ni mak Rokia takutlah mak Mak Rokia kau datang aku panggil Kisi adik ipar saya yang saya katakan tidak tidak suka berbual bersendirian keluar dari bilik datang dekat saya Bismillahirrahmanirrahim Allahu la ilaha qayyum dan dia terus membaca ayatul kursi di telinga saya saya ikut dia baca mak mertua saya yang sedang duduk dekat katil makin lama ke belakang ke belakang ke belakang dan saya agak rasa mustahil dahlah dia duduk kemudian bila dia ke belakang dalam keadaan 40 darjah kisi badannya ke belakang lama tau perlahan-lahan dia baring tidak mungkin dia mempunyai kekuatan macam tu dia baring matanya tutup dan dia terus tidur kakak tuli tengok adik ipar adik ipar terus tengok kakak pusing masuk bilik tutup pintu Ya Allah, kisi. Apa dah jadi ni dengan keluarga ni? Perkara ini kakak tidak beritahu suami. Dan sekarang, kadang-kadang pada waktu malam lah. Pukul 12, 1 pagi, bila suami tak ada rumah. Ting, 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 ting. Kakak akan dengar kisi bilik mak mertua panggil. Berbelah bagi kakak nak datang ataupun tidak. Itu kisah yang pertama daripada Kak Rukiah yang berkongsi pengalaman eh. Pada Kak Rukiah semoga tabahlah uh, menghadapi. Niat yang baik ni lazimnya banyak cabaran. Ha, sebab uh, kalau kita nak lakukan kebaikan eh macam-macam halangan di hadapan. Uh, jangan berunduh, boleh berehat tapi dah berehat tu teruskan ke hadapan dan ialah uh, kalau mungkin tak boleh juga uh, beritahu suamilah mungkin dapatkan teman seorang pembantu eh yang boleh menemani anda. Sebabnya duduk dalam rumah seorang-seorang malam tu dua orang dalam uh, rumah yang anda baru kenal sebagai ahli keluarga yang baru ibu bunda uh, mertua anda uh, uzur eh tidak begitu sihat adik anda juga adik menan abri, adik ipar anda ni pun tidak begitu sihat jadi satu cabaran sebenarnya uh, dan semoga Tuhan uh, berikan ketabahan pada anda uh, puan rokiyah ya kak rokiyah kita baik uh, saya akan berkongsi pengalaman seterusnya ini ini kisah yang dikira kemkan daripada Encik uh, Sabri yang katanya di sini pengalaman yang tak dapat dilupa dilupakan waktu itu beliau sedang menunggang motosikal dan kisah ini berlaku di mana ha ni di Mandai Road ha, katanya Cik Sabri eh pengalaman menunggang motosikal menggunakan Mandai Road kisah yang ingin disampaikan dalam rancangan Misteri Jam 12 di Ria 897 FM Baik, selamat malam kepada KC dan juga pendengar Ria897. Nama saya uh, Encik Sabri. Pengalaman yang saya nak ketengahkan ini berlaku ketika saya menunggang motosikal. Yang ini pada tahun 2004 kalau saya masih ingat lagi uh, tahunnya lah. Tapi saya masih ingat jelas pengalaman yang tak dapat saya lupakan. Waktu tu menunggang motosikal dan baru saja saya hantar tunang saya pulang ke rumah dan saya pun nak pulang ke rumah saya. Sedang saya menunggang motosikal, saya menggunakan Mandai Road lah rumah saya yang terletak di kawasan Yishun. Jadi, dikatakan oleh Encik Sabri, sedang menunggang, saya nampak tau di satu perhentian bas ataupun bus stop dekat jalan tersebut. Waktu tu sekitar jam 1 lebih pagi ketika kejadian ini berlaku iaitu selepas 12 tengah malam kata Encik Sabri. Dari jauh dekat bus stop, saya nampak ada orang tengah duduk. Saya tertanya mana ada bas pagi-pagi macam ni. Mungkin tunggu teksi. Mungkin agaknya tengah apa ni keretanya rusak tak tahulah. Jadi saya pun menunggang nampak di perhentian bas dengan jelas. Saya nampak susuk tubuh seorang gadis. Sedang duduk. Ya sambil mungkin sedang tunggu sesuatu lah. tak mungkin dia datang situ tanpa menaiki bas ataupun nak turun dari teksi. Jadi saya pun biarkan berlalulah. Rasa seram sejuk juga. Walaupun saya tak nampak wajahnya, tapi keadaan dia duduk seorang-seorang dekat bus stop di kawasan Mandai sudah cukup buat saya terperanjat. Yang membuat saya ter terkejut ya, terkejut sangat-sangat apabila uh, saya sedang menunggang motosikal, di belakang saya ni ada teksi. Teksi ni memandu agak laju sangat. Saya daripada lorong sebelah kanan, saya terus Uh, masuk ke lorong kiri nak beri laluan kepada teksi yang bergerak agak laju lah. Tapi uh, katanya bila saya impit ke sebelah kiri, teksi ni lalu tepi saya dengan keadaan uh, kelajuan yang saya tunggang motosikal dengan teksi tu, pada satu ketika tu agak selari. Kelajuan kami agak sama Apabila saya pandang sebelah ni nak tengok lah Niat di hati saya nak tengok pemandu teksi ni uh, Ternampak kisi tempat duduk belakang Di tempat duduk belakang saya nampak dengan jelas sangat-sangat Adalah saya rasa ni wanita yang tengah duduk dekat bus stop tadi Jadi dalam hati ni rasa macam Oh rupa-rupanya tengah tunggu teksi tapi masih tertanya-tanya, kenapa dalam banyak-banyak tempat, dekat situ pula dia tunggu teksi? Siapa yang turunkan dia dekat situ? Tegamak pula orang tu eh. Saya pun buat bodoh ke si? Mungkin dia dah naik teksi, okeylah. Mungkin manusia lah ni. Jadi saya nampak teksi tu dengan jelas. Uh, itu adalah teksi uh, katanya comfort. Dengan uh, waktu tu ada iklan Iklan tentang susu Dekat atas tu ada kotak susu yang agak besar lah Jadi sedang saya menunggang motosikal Teksi tu saya cam sangat-sangat dia pun dah ke depan. Sampai depan, saya makin jauh, makin jauh, makin jauh dari teksi tu. Tahu-tahu dekat satu simpang, kalau jalan terus memasuki kawasan Yishun, belok kiri kanan, Thompson Road, apa Thompson Road, macam tu lah, katanya Encik Sabri. Sampai dekat simpang tu, teksi tu tekan hazard light, nak berhenti. Dalam hati tertanya lagi, eh, perempuan ni tinggal sini rupanya. Yang tadi saya nampak kat bus stop. Alangkah terperanjatnya, bila teksi tu hazard light berhenti, ada dua orang budak naik teksi di mana dalam teksi itu ada perempuan yang saya nampak dekat bus stop tadi. Kisi dari belakang, saya nak memastikan perkara ini, saya pun berdesut motor saya, saya tunggang agak laju, nak ikut teksi dari belakang dan saya nak pastikan dalam tu ada perempuan tadi. Mungkin rezeki saya lah. Taksi tu jalan depan sedikit Lampu merah Lampu trafik bertukar menjadi merah Saya pun dengan segera lah Pergi dekat sebelah taksi Konon-konon step tengok tepi Terperanjat saya Tempat duduk belakang Hanya ada dua budak yang naik tadi Tempat duduk depan tak ada orang Bila masa perempuan ni turun Saya terus toleh lagi Tengok kiri, tengok kanan Mana perempuan ni eh? Ya Allah kisih dah saya yakin yang tadi mungkin saya nampak adalah kakak rokes ataupun kakak cantik ataupun nama yang dikenali, dikenali ramai sebagai punti anak agaknya. Saya yakin kata Encik Sabri. Dengan jelas saya nampak benda tu dekat belakang naik teksi daripada perhentian bas. Masya Allah kesi. Perasaan takut saya ni hanya Allah saja yang tahu pada saat itu. Saya nak pulang ke rumah, saya singgah ke kedai minyak. Untuk beli air, saya minum sekejap, hilangkan rasa takut. Kemudian baru saya balik ke rumah saya. Terima kasih dan selamat tengah malam dari Encik Sabri. Kita ada kisah dari Encik Sabri yang berkongsi pengalaman dalam rancangan Misteri Jam 12. Um, yang ini kiriman daripada teman kita. Eh. Ini... Adalah email daripada seorang pendengar katanya uh, assalamualaikum kisi waalaikumsalam saya adalah bekas uh, seorang pegawai polis hmm, dan uh, tolong jangan sebutkan dari mana uh, dan uh, hanya untuk kisi ya okay, terima kasih ya baik uh, nama beliau Encik Rashid bukan nama sebenar nama samaran uh, bekas anggota polis lah waktu tu beliau dengan juga seorang rakan dalam kereta polis sedang membuat rondaan. Ah, jadi apa yang berlaku ketika beliau buat rondaan di kawasan mana Rondaan yang dilakukan oleh Encik uh, Rashid eh, dan juga partner beliau pada malam tu sebut Dekat kawasan tapak tanah perkuburan apabila pada satu ketika tu um, mendapat uh, apa ni aduan ada kes-kes eh bakar uh, apa apa ni kebakaran yang berlaku lah dekat kawasan tapak uh, tanah perkuburan satu kes pencurubuhan uh, dan ada yang diceritakanlah oleh beberapa uh, mereka yang bertugas dekat situlah jadi uh, pihak kami uh, division kami kata encik Rashid telah pun diarahkan oleh pihak pihak atasan untuk lakukan rondaan Dekat kawasan tapak tanah perkuburan tu Dengan lebih kerap lagi Jadi ini yang berlaku Nanti akan saya ceritakan Selepas pesanan-pesanan berikut ini Anda bayangkan Encik Rashid dan seorang rakan Naik kereta polis Buat rundaan Masuk kawasan tapak tanah perkuburan Kubur mana pun dia kata tak boleh beritahu Mungkin eh, kubur pesara aman Pesara abadi Mungkin kubur Bidadari ke, ke uh, Mungkin kubur kasim ke uh, Tak tahulah Kita akan kembali selepas ini Anda tunggu sambungan kisah Encik Rashid dalam Rencangan Misteri Jam 12 Berbalik kepada kisah seorang bekas pegawai Seorang anggota polis eh uh, yang berkongsi pengalaman Ada uh, dah tahu sedikit sebanyak kenapa rundaan uh, di, Harus dilakukan dekat kawasan itu Dan uh, kali ini kerap pula dilakukan Jadi uh, kata Encik Rashid Sedang memandu masuki kawasan tapak tanah perkuburan Tiba-tiba uh, ternampak saya ni ternampak uh, ada seorang budak ni sedang berjalan uh, memasuki kawasan tapak tanah perkuburan. Jadi adalah tugas kami, tugasan kami memang tak ada orang pun larang tapi nak tahu apakah hasrat dia berada di tempat itu. Jadi saya pun kata pada teman saya yang uh, memandu pada tiga itu saya kata, "Eh, uh, tunggu sekejap. Nampak tu ada budak tu tengah jalan." Jadi teman saya pun uh, nampak, saya pun nampak. Dua-dua kita pun memandu ke depan dan berhentikan kenderaan di dalam kawasan tapak tanah perkuburan. Letak kenderaan dekat tepi jalan, jalan dalam kubur tu dan kita berdua keluar dari kenderaan. Buka saja pintu, tutup pintu. Kemudian saya dengan teman pun jalan. Nampak budak tu tengah jalan, tengah jalan. Kita pun berdua memanggil. Excuse me, Miss. Hello. Miss, excuse me. Pada malam tersebut. Hello, Miss. Adik. Adik. Budak tu dari jauh. Bila dengar kita panggil, dia berhenti. Tapi dia tak pusing. Dia berhenti pandang ke arah di mana dia sedang berjalan menuju ke arah itu. Saya dengan teman pun nak baru nak langkahkan kaki. Kita berdua dengan jelas kisi. Jarak di mana saya berdiri dengan teman saya, dengan budak yang sedang berdiri, jarak kami lebih kurang dalam nak dekat 50 meter jauh. Nampak sama-sama susuk tubuh. Budak perempuan sedang berdiri. Memang gelap pada malam tu, tidak ada orang lain kecuali kami berdua dan budak yang sedang berjalan. Budak tu berdiri. Nak langkah kaki naik bukit kecil menuju ke arah tempat pejalan kaki di tapak tanah perkuburan. Bayangkan pendengar Ria 897 pada pagi tersebut. Dah naik bukit, baru nak jalan. Teman saya terus tahan saya. Dia angkat tangan, dia tunjuk hidung. Suruh saya bau betul-betul. Bau harum sangat pada malam itu, Casey. Saya pun bau lah. Hmm. Bau harum sangat. Saya pun anggukkan kepala. Saya dengan teman saya dengar. <lipun> budak yang jaraknya memang jauh dari kami. Ketawa kesi. Tapi bila kita dengar dia ketawa, badannya tak bergerak dan masih mandang ke hadapan. Saya dengan teman saya pun katakan pada dia, kita ke belakang. Jalan ke belakang, kemudian saya pun kata pada teman, tutup mata. Saya dengan teman saya membaca surah Al-Fatihah dalam keadaan tutup mata, saya pun kata, Ya Allah, Ya Tuhanku, lindungilah segala tugasan kami pada malam ini dari sebarang godaan iblis dan syaitan. Amin, amin, Ya Rabbal Alamin. Dan hmm, buka mata. Kita buka mata pelan-pelan. Budak tu dah hilang. Bukan budak tu kita tutup mata, dia terus lari. Sebab kalau dia lari macam mana pun tetap kita boleh nampak. Kubu ke sini tanahnya lapang sangat. Bau harum masih boleh kami bau. Saya dengan teman kembali ke kenderaan dan terus keluar dari kawasan itu untuk pergi ke tempat lain melakukan rondaan pada malam hari. Terima kasih dan selamat tengah malam dari seorang bekas anggota polis. Encik Muhammad Rashid. Terima kasih kepada semua pendengar Misteri Jam 12 yang sedang bersama dengan saya pada malam ini eh dalam rancangan Misteri Jam 12 macam-macam kisah uh, yang saya telah pun ketengahkan pada malam ini. Uh, terima kasih pada Ami Rock yang ada di Facebook lah, Lin uh, Had, uh, Han Han, uh, Said Muhammad Ramazan, uh, siapa lagi? Ahli Max uh, katanya uh, dekat kampung Melayu eh. Uh, Said Muhammad Ramazan, Bandar Baru Uda, Johor Bahru. Yang yang sedang memantau uh, juga ada teman kita Aziz Ashraf uh, yang ini siapa lagi ini secara rambang lah saya cuba ketengahkan komen-komen anda um, kita juga ada Kak Siti Salihah katanya sedang mendengar dari Tempenis bersama dengan uh, suami tercinta pada malam ini. Suami tidak bertugas, best dapat dengan MJ12. Kisah yang pertama tadi kisi bacakan fu meremang eh bulu roma. Uh, yang ini daripada Amirul Faiz Pontian Johor Darul Takzim. Terima kasih daripada Kak Hasana, Muhammad Hashim katanya sedang mendengar MJ12 dari Bukit Batu uh, bersama dengan Kakak Ipa yang berada di Jurong West uh, sedang mendengar MJ12. Wah ini dengan MG12 sambil telefon ke um, Yang ini kiriman daripada Kak Nana Sarina Selamat Vos Salam Kesi Ni Wak Ima eh <laughs> main-main eh? Kak, Kak Nana Sarina selamat bos Am um, ni gini dari Hogang Raja Iskandar terima kasih uh, daripada Noratis Ahmad uh, salam geng semua geng-geng momok eh. Terima kasih. Um, yang ini siapa lagi sedang bersama Kota Kinabalu Sabah Zaitun Haji Abdul Rashid terima kasih dari Jakarta Desita Putri Sharina Bor yang juga sedang memantau tika dan saat ini. Baik uh, saya akan kembali sebentar nanti dengan lebih banyak pengalaman kisah dalam ranjangan misteri jam 12 uh, sekiranya kalau ada kisah misteri anda boleh buka uh, hubungi saya saya akan buka talian um, dan uh, terus uh, berkongsilah pengalaman-pengalaman anda uh, dalam rancangan MJ12 setiap kisah yang anda dengar anggap sebagai satu hiburan tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya jangan mudah percaya dan jangan terikut-ikut sebelum saya berehat dengan sebuah lagu, dengan beberapa buah lagu ada satu kisah yang ingin saya bacakan ini ringkas saja kiriman email. Uh, ini datang kejap eh mana ah, ini dia. Ini datang daripada seorang pendengar yang hanya ingin dikenali sebagai hamba Allah sahaja eh. Uh, katanya hamba Allah, uh, Assalamualaikum Gisi, Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin berkongsi pengalaman secara peribadi yang saya alami pada hujung minggu yang lalu dan kata hamba Allah ni, ini apabila saya um, pergi ke sebuah pusat uh, rawatan ataupun ke satu pusat rawatan di Singapura. Uh, saya menemani makcik saudara saya lah bersama dengan ibu aa, dan ibu dah minta saya tolong beberapa kali maklumlah kisi makcik saudara saya ni tidak begitu sihat jadi kalau nak keluar pun nak kena dibantu dan dia adalah seorang aa, seorang sebatang kara aa, sebabnya suami dah meninggal anaknya dua orang dua-dua di dalam penjara kesian hidup makcik ni jadi tinggal seorang diri Uh, sampailah saya dapat uh, ambil cuti pada hujung minggu lalu uh, Saya uh, menghantar makcik ni lah dengan ibu saya Menemani uh, kakaknya untuk uh, uh, menjalani satu sesi rawatan perubatan Islam Dipendekkan cerita, saya terkejut sebenarnya uh, Rawatan perubatan tu dilakukan selepas jam 8.30 malam Dan uh, selepas solat isyak Uh, si pakar tu keluar daripada bilik solat dan menuju ke arah uh, satu lagi bilik lah. Ini adalah di sebuah pusat rawatan di Singapura di mana saya tak nak dedahkan di mana kawasan tempat rawatan ini dijalankan. Uh, bila pakar tersebut mula membaca, makcik saya ni tengah duduk lah. Kita ramai-ramai duduk kat kerusi uh, dan uh, kerusi dibuat bulatan lah. Jadi pakar tu pun mula keluarkan satu uh, surah ni dan dia mula membaca, membaca, membaca. Makcik saya macam okey tengok. Tapi lama-kelamaan, makcik saya terus berdiri. Bila pakar ni baca, dia berdiri dan dia terus membuka langkah seperti seseorang yang nak bersilat. Saya terkejut melihat keadaan makcik yang berada di hadapan saya yang terus bertukar menjadi suatu misteri. Kemudian dipendekkan cerita lah Saya tak nak uh, bacakan lebih terperinci eh. Tak, tak, nak ketengahkan lebih terperinci katanya Teman kita Dipendekkan cerita um, Yang terperanjat bila pakar tu Ada satu bahagian Di mana setelah lebih kurang satu jam lebih Dalam bilik tersebut Merawati makcik ni Lampu dalam bilik tersebut Berkelap-kelip kisi berkelap-kelip seperti ada satu tenaga yang begitu kuat sampaikan lampu tu tidak dapat dikawal depan mata saya berkelap-kelip berkali-kali Benda tu berlaku Ibu saya tengok macam tenang Macam tak ada perasaan Saya ni rasa takut dan rasa macam betul ke ni Ataupun ini adalah satu buat-buatan Saya pun hanya berserah pada Allah dan KC Bila tengok keadaan makcik selepas tu memang teruk Habis sejarawatan Depan tu macam tahu. Ada satu baldi besar sangat-sangat disiapkan Habis makcik saya mohon maaf ya Muntah KC Banyak kali dia muntah dan uh, dalam muntahnya, menurut pakar tersebutlah, ada benda-benda yang dimuntahkan. Kesian saya tengok makcik saya ni. Dan walaupun itulah pengalaman yang saya nak kongsi, mohon maaf kalau tidak seram. Selamat pagi dan uh, kita akan kembali sebentar nanti dalam rancangan Misteri Jam 12. Misteri jam 12 1:22 minit pagi waktu di Ria 897. Uh, terima kasih kepada semua pendengar Ria yang sudi bersama dengan saya pada tengah malam ini ataupun pada pagi ini dalam rancangan yang digem uh, digemari ramai, rancangan bertemakan uh, misteri, kisah-kisah seram dan uh, ramai yang ada di Facebook yang berikan pendapat pandangan eh yang telah pun bersuara dengan tentang kisah-kisah pada malam ini kita juga ada siapa ni Fami Evans yang katanya dari Tanjung Balai Karimun terima kasih juga ada kiriman daripada siapa Nazri VL dari Kajang kata beliau Nur Lizawati dari Singapura Teluk Belanga Fu Teluk Belanga eh bak kata orang Singapura Teluk Belanga antara tempat kronik <tuk> tak tahulah sejauh mana kebenaran eh. Um, ada juga rakan kita Sheikh Muhammad No Bashir dari Pining katanya Mai. Ah ya ini uh, siapa lagi sedang memantau Lakin Johor Baru Helmi Faizal, um, Mas Adi dari Tempris. Ha cerita best okay, si. terima kasih eh. Uh, orang Jurong West Aurora Biu Okey, kita juga ada Emma Miryati dari Tampines, KC. Asyik dengan B12. Seorang uh, uh, katanya, bukan asyik tapi asyik, ya. Asyik-asyik gitu. Um, dari Buangkok, Kasih, Oh, orang Buangkok, ya. Eh. Uh, Pasir Gudang Johor, Kim Beng, uh, Louis Hamilton. Carry on, KC, ya. Eh. Gua dah standby. Fuh. Nama Louis Hamilton kencang sih. Um, yang ini kiriman daripada Fan Oakley. Uh, Kak apa ni Mas Dusa sudah siap si mana kerupuk-kerupuk ya. Oh tanya Kak Mas Dusa eh. Um, yang ini daripada teman kita yang sedang memantau uh, Kak Norma dari Fu Sweden lah. Oh, Allah Kak Norma Uh, ...Anne Karim Jalil... Uh, ...daripada... ...sedang memantau lah... Uh, ...di Sweden eh... Uh, ...yang ini... ...daripada... Um Uh, California City Zura City Zura Kata sedang mendengar rancangan 12 dari California. Terima kasih kerana mengadakan rancangan ini. Terima kasih kerana anda memilih uh, Ria 897 sebagai stesen hiburan anda. Baik saudara, saya akan buka talian anda boleh hubungi saya di 66911897 dan sebelum saya ke udara berkongsi dengan pengalaman-pengalaman anda eh. Baru-baru ini juga anda ada tersibah video seram eh. Bukan seram apa Seram uh, katanya ada makcik Uh, tangkap suami, tangkap basah lah eh, dekat dalam bas, kemudian ada part 2 eh. uh, saya difahamkan oleh pihak-pihak tertentu, itu video adalah video promo untuk satu pementasan uh, yang akan berlangsung dalam masa terdekat, uh, jadi jangan kita salah faham, eh. sekali pandang video tu dah tahu uh, satu, takkanlah video orang rekod pakai handphone eh, dengan jelas kuat macam tu, satu yang kedua, pelakon lelakinya rambutnya tu macam letak bedak eh <laughs> dia muda tapi Rambut nampak tua Jadi satu uh, Pementasan yang Apa ni uh, Marketing yang baik lah uh, Publicity eh, Yang cukup baik Untuk pementasan tersebut Dan kalau tak silap saya Pelakon uh, Perempuan uh, Yang uh, berlakon Yang makcik tu Juga cukup terkenal uh, Saya pernah bersama dengan isteri Menyaksikan pementasan Yang dianjurkan oleh Teater kami Melibatkan beliau uh, Siti Halijah Kalau tak silap saya uh, Beliau memang berbakat lah Secara dia berlakon Memang spontan eh uh, itu antara pelakon teater yang yang antara saya kenal dan saya suka dengan lakonan ha, memang terbaik. Baik uh, kita kembali dengan kisah pengalaman misteri dan ingat apa jua yang bakal anda dengar kita harus anggap sebagai hiburan tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Bagi yang nak telefon saya saya minta kerjasama anda tolonglah ringkaskan kisah anda jangan panjang sangat ya uh, dan ke udara jangan off air saya minta kerjasama anda dan jauhkan diri dari telefon supaya uh, supaya tidak ter Terganggu bila anda berkongsi pengalaman. Baik, akan saya jawab panggilan anda di 66911897. Hello, selamat pagi. Hello. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Uh, Muhammad Khairi bin Mewah. Uh, Muhammad, bin Mewah. Muhammad Khairi, panggilan dari mana ni? Uh, Ulan. Dan ada pengalaman tentang apa? Silakan. Okay, pengalaman saya uh, tahun lalu... Uh -huh. Okey, uh, saya dengan sekolah saya nak pasal sekolah saya ni uh, sekolah paling lama tak ada dah saya tak ada yang tengok dulu tahu lah jadi kita satu sekolah satu kohort sektor pergi uh, Pahang ke Bukit Taman So, Kali uh, kita apa jalan-jalan dekat satu gua tu Sekali gua tu ada batu-batu macam Dia punya batu bertingkat-tingkat macam oh, tu Tapi uh, ada, ada, satu, ada satu abang rainbow nama dia Dia tugas sana ada sekian cerita uh, Ni dulu uh, saya yang bawa Dulu-dulu uh, orang berkata Dan di apa uh, Terangkan fikiran tu dalam set tu batu lah Sekali tiba tu uh, Satu kawan India saya Kawan saya terlanggar tu benda lah Sekali si abang rainbow ni marah dia Dia cakap uh, Hello brother you cannot uh, di lah. Cukup, um, itu, si dia tinggal Cakap tu si India tu Minta maaf lah. Sekali Kalau saya belum Melayu Ismail Dia pergi langgar tu batu Jadi tiba-tiba Malam-malam Apa Dekat kemat kita tidur dalam dua Dekat kemat tiba-tiba dia pergi uh, Tolong, tolong Cakap pasal lah kita kat sebelah Kita kat sebelah Cakap Ismail dah pasal Dia pergi uh, uh, Tak uh, uh, ada Macam lemas lah uh. Cakap tu lemas lah So kita Kalau kabur kita panggil cikgu uh, Miss Kaji lah uh. D, uh, D, uh D, datang kita ke uh, kemat dia buka Kali betul betul lah Kata kawan saya tu yang buka Merah tu tu Haa Itu apa nama saya tu tu hmm. Tapi tak tahu awak buat nama lah, Itu saya punya Ini siapa lah Yang anda katakan Abang Rimbo tu apa Dia security guard lah Ah, Abang Rimbu tu tak dia tour guide, tour guide. Oh, tour guide. Dia ah tour guide kita oh, lah. nama ah. Rimbu eh. Ha, itu sebab <laughs> dia, dia orang memang memang bangsa tahu-tahu -tanggu pasal barang-barang ni. Ah. Uh, dia yang macam kita kalau dah masuk tu juga tak mau. Uh -huh. Tak mau apa? Ah, ni lah. Jadi dia lebih kepada mungkin uh, apa ni ha, uh, kalau dalam hutan tu dia pro lah eh. Ha, ah, dia pro lah. Ah. Oh, <laughs> terima kasih eh. Ya, yeah, okay, uh, okay. kembali itu dia kisah hmm. nama Togai eh oh, bagus eh Abang Rimbo pengalaman yang saya rasa mungkin um, Diraih lah uh, ketika mengendalikan eh, banyak perkimahan uh, dalam hutan Ini survival lah kira Baik, uh, 66911897 Ini daripada Kak Murni, katanya Kak Murni Assalamualaikum kisah, waalaikumsalam Wah, seram-seram kisah malam ni ya uh, Kakak nak ceritakan satu pengalaman uh, Waktu tu, uh, kakak di rumah dengan anak suami kakak bertugas waktu malam. Sekitar jam 11 lah, anak-anak semua dah tidur. Kakak ni baru habis daripada menuntut TV, dah pun nak masuk tidur. Baru kakak tutup TV, tahu-tahu ada orang ketuk pintu rumah. Yalah kisi, kakak ni dengan anak kita berdua saja dalam rumah. Anak lelaki kakak dah nyenyak tidur yang berusia 8 tahun esok pagi kena sekolah. Jadi kakak tersintak ya, eh, ataupun terperanjat apabila dengar ketukan pintu di rumah kakak. Kakak menghampiri pintu rumah dan bila kakak teropong daripada lubang pintu, lubang pintu rumah kakak nampak ada perempuan seorang makcik dengan berselindang sedang berdiri sambil menunduk ke bawah lah. Jadi tertanya dalam hati, eh apa ni makcik ni nak? Tak apalah kakak tetap buka pintu lah. Kakak buka pintu dalam beberapa saat eh teropong tengok lepas tu kakak terus buka pintu di depan rumah kakak tidak ada sesiapa pun Mustahil mak cik tu boleh lari sepantas kilat sebabnya tangga dari rumah kakak kalau kita berlari pun akan sampai dekat tangga dalam masa 5 hingga 6 saat Jauhnya kalau berlari, jalan tu agak lama sedikit lah Jadi bila kakak buka pintu dalam satu saat, dua saat Mustahil makcik tu boleh hilang Kakak tutup pintu balik, masuk dalam bilik kisi Baik-baik nak tidur seorang dalam bilik kakak Kakak tidur dalam bilik anak yang sedang nyenyak tidur pada malam yang disebutkan Bilik anak pula, tingkap bilik anak ni menghadap koridor Tengah baring dengan anak ni Ya, anak atas katil single bed, kakak baring di atas lantai letakkan tilam. Tengah baring, boleh dengar tau dekat tingkap bilik anak macam kuku orang ni sedang nak umpil ataupun nak buka tingkap besi rumah kakak. Kakak pun cakap, "Woi!" Anak kakak sampai terbangun dan terkejut bila dengar kakak marah macam tu. Tahu-tahu benda tu stop, berhenti. Kakak bangun dah marah keluar buka pintu tengok kiri tengok kanan tak ada orang langsung. Siapa pula ni? Kakak berada dekat luar rumah sambil dalam beberapa saat tu tunggu tengok dia menjelma lagi tak mana dia sembunyi. Tahu-tahu anak kakak. Mami! Mami! Pendengar misteri jam 12. Kakak masuk dalam rumah tutup pintu Masuk dalam bilik tengok anak kakak tengah menangis ketakutan. Tanya kenapa? Katanya tadi dekat tingkap bilik bahagian atas. Tingkap bilik anak kakak ada dua bahagian. Setengah ke bawah tingkap besi tak boleh nampak luar. Kena buka tingkap tu baru boleh nampak. Setengah ke atas tingkap kaca. Tapi tinggi ke si? Kata anak, dekat atas tingkat yang paling tinggi tingkat kaca, ada makcik tua ni tengah berdiri sambil tengok anak dan tersenyum. Kakak rasa mustahil sebab kakak berdiri dekat luar ketika anak kakak ternampak. Takkanlah kakak tak boleh lihat. Malam tu kakak suruh anak kakak tidur dalam bilik kakak bersama dengan kakak. Bila pagi tu kakak beritahu suami dan suami biasalah kisi orang lelaki kadang-kadang dia macam tak kuasa nak dengar kisah pengalaman kita. Dia kata tak apalah malam ni tidur saja bilik abang. Katanya, bilik abang tu bilik anak lah. Anak yang berusia 8 tahun. Dan kakak kata, saya sendiri takut abang suruh tidur bilik dia. Itulah dia kisah. Terima kasih ya. Eh. Terima kasih kembali. Itu dah uh, kisah daripada akak yang berkongsi eh. ha, jadi um, dalam keadaan kemarahan tu kadang-kadang rasa takut tu tiba-tiba akan hilang macam akak kita ni lah um, dia rasa macam ada orang nak pecahkan tingkap ataupun nak buka tingkap uh, bilik anaknya. Jadi marah sangat mungkin nak uh, menjaga anak tu eh uh, perasaan takut hilang dan muncul marah sampai dia keluar rumah. Yang saya hairan dalam kiriman email, katanya bila dia berdiri dekat luar, pada masa yang sama, anak dalam bilik pekik. Sebab di tingkap tu, bahagian atas ada nenek ni ataupun makcik ni sedang berdiri sambil memandang ke dalam uh, bilik anaknya yang sedang duduk dalam rumah tu lah. Anak terpekik. Dan masa yang sama, kakak ni dekat luar. Takkan kakak ni tak nampak. Sedangkan tingkap bilik tu berada betul-betul di sebelah akak. Jen jejing. Baik, uh, kita akan buka talian, silakan 66911897. Bersama dengan pendengar kita pada pagi ini, hello selamat pagi. Selamat pagi. Hai. Kenapa? Baik, siapa tu? Ah, uh, ni Kak Aida. Kak Aida dari mana panggilan? Ah, uh, dari Semantan Baru. Aha, dan pengalaman Kak Aida tentang apa ni? Ah, uh, waktu Kak Aida pergi camping uh, di Gunung Lidang. Oh, Gunung Lidang, eh tahun bila? Eh? uh, agak dalam 15 tahun oh, lah. Lama, <laughs> lama. tu eh. Aha, silakan, silakan dengan pengalamannya. Uh, Kak Ida pergi uh, apa, camping sama suami, uh -huh. adik ipar dan anak sepuluh mm -huh. uh, So, uh, tujuh orang lah. Jadi kami uh -huh. pergi camping uh, tak pasal anak gajah ke. Uh -huh. uh, tak tahu tu ada lupa namanya. Mm-hmm. Uh -huh. Uh, kita pun uh, set apa uh, camp semua ya? hmm. uh, pada malam tu a uh, Kak Ida dengan anak saudara perempuan hmm. orang lelaki. Hmm. Uh, duduk di dalam camp tu tiba-tiba dalam macam kan uh, camp kan tingkap kan. Hmm. Uh, zip tu jadi tak pernah kaedah terpandang lipas putih. Oh. Hmm. <laughs> semua hmm. hidup pertama kali. Hmm. Jadi tak ada yang takut. Lipas. Jadi cakap dengan anak saudara uh, Dia kena tutup Apa tu Gitu <laughs> Jangan kasi dia terbang kan -hmm. Uh, jadi Bila malam tu Dalam kat dalam pukul satu gitu mm. Terus macam Kak Ida demam Tiba-tiba demam panas. gitu -hmm. uh, jadi, menggigil macam Seolah-olah macam uh, Antara tidur dengan Tak sadar gitu mm -hmm. uh, Jadi menggigil kak Ida, Eh apa sahle macam selepas tengok ni pastulah. Hmm. <tuh> uh, itu yang uh, uh, ni. <tuh> habis kami teruskan perjalanan uh, naik ke atas ke kong Kuala Tuna nak sampai ke Kacak lah. Hmm. <tuh> uh, jadi bila sampai kat situ a uh, uh, di satu tempat tu tahap satu tempat tu uh, dalam pukul 4 lebih gitulah. Ya kan boleh sampai puncak dalam 25. Hmm. <tuh> Uh, jadi Perjalanan -perjalan tu uh, Macam tiba-tiba Suami akak di Serang Lebah mm -hmm. uh, Seolah-olah macam nak kasih tahu Jangan Agak mungkin Jangan teruskan ke Perjalanan ke atas ke apa kan mm. uh, Jadi Kami pun teruskan juga mm. Tapi Tersalah jalan oh. <laughs> Tersalah jalan Jadi dah sesat tu macam mana Boleh patah oh, balik ke Tak ada jatuh sangkut ke atas Oh ok Ha uh -huh. uh, dah kira dah, dah, gelap kan hmm. kita tujuh orang tu tak dah, tak ada orang hmm. Ah, jadi uh, macam budak-budak uh, ni ketakutan dengan tak ada hari bila tersangkut kat atas macam panik juga lah kan uh, soalnya uh, akak cuba minta pertolongan dengan ranger lah hmm. Uh, naik kat situ kan habis uh, pada hari tu ada macam kes kat atas jadi ranger tak boleh tolong jadi cakap uh, korang cuba patah balik yang mana laluan yang kita lalu, jadi akak pun turun dalam perjalanan tu, yang dari kemudian kata tu, tiba-tiba macam tiga uh, muncul tiga orang, uh, tiga orang yang uh, satu yang berjubah putih, uh, yang dua assistant dia tu macam pakai biasa lah, uh, jadi uh, kita pun kasih salam, berat tak, tak ada orang lain cuma kita satu aku Uh, turun tak nampak yang tiga orang ni dari mana arah dia datang pun kita tak tahu. Uh, jadi dia macam kasih nasihat lah. Macam kasih peringatan. Dia ka, um, dah kasih salam apa semua. Dia cakap uh, oh, kamu kalau nak turun cubalah cari apa batang kayu ke apa agar kamu tak terpleset ke jatuh ke apa kan. Mm. Lepas tu kan ada tahap-tahap kan perjalanan yang dia tanah tu. Hmm, jadi uh, kita nak ngasih lah eh. kasih macam apa peringatan tu kan ya. masa dah malam ni tak nampak kan hmm. <laughs> itu tapi uh, selepas turun tu uh, akan cakap dengan suami uh, eh tak tanya nama orang tu uh, nak minta ucap ngasih apa kan hmm. bila toli tu terus hilang <laughs> hmm. orang tu tak kelihatan tak ada tak nampak ada tak eh? takkan dia hmm. buka mata kan itu hmm. uh, itulah macam kemuskilan tu lah <laughs> Mungkin dia nak, nak nak bantu ya Kak. Terima kasih Kak eh. Ah, sama, ah, pengal sama. Pengalaman yang berlaku ah, di Gunung Ledang. Tempat tu pun ada kata eh, ada sejarah sejarah Gunung Ledang. Jadi ah, saya akan kembali sebentar nanti. Terima kasih pada teman kita yang ah, telah penubungi saya dari seberang Tambak. Ya gini kiriman daripada ah, Sheila hmm, Sheila Merlisah Oh, nama Catis eh. Uh, katanya Sheila Merlisa. Assalamualaikum Gisi. Waalaikumsalam. Saya adalah pendengar dari Sya'alam, Section 24. Fuh. <gül oppose> Macam uh, buka buku apa ni. Buku Kanun Kesiksaan eh. Kanun Kesiksaan, Section 24. Tak adalah. Ini kawasan Sya'alam, Section 24. Tak tahu bahagian mana. Tapi katanya... Um, Uh, katanya merlisa, Sheila merlisa pengalaman yang uh, ingin diketengahkan ringkas saja. Dalam rumah saya pernah beberapa kali saya ternampak seperti ada susuk tubuh perempuan gantung diri dalam bilik. Yang tidak digunakan uh, Bilik tu sebenarnya adalah Bilik pemilik rumah orang yang kita sewa uh, Saya ni menyewa sebuah rumah Dan uh, beberapa kali bilik tu dikunci lah uh, Oleh tuan rumah dan tidak dibenarkan masuk Tapi pernah beberapa kali ju uh, Pada waktu malam katanya Nanti bila saya tengah duduk dalam bilik saya Saya akan terpadang bilik sebelah Rasanya macam pintu bilik sebelah tu terbuka Dan dalam gelap tu nampak macam ada perempuan gantung diri saya pernah beritahu hal ini kepada tuan rumah, tuan rumah menafikan uh, segala kata-kata saya dan saya pernah tanya pada teman-teman yang lain, sofa mereka tak pernah kena ganggu, hanya saya seorang saja yang kena. Terima kasih, terima kasih kembali ya. Eh. Itu dia kisah daripada Sheila Merlisa Akan uh, saya kembali selepas ini 66911897. Baik kita akan uh, berkongsi pengalaman dalam rancangan Misteri Jam 12. Macam-macam kisah yang dikongsi sama dalam rancangan ini dan uh, daripada uh, pendengar kita siapa lagi ni, kiriman daripada uh, daripada Hayati, katanya Hayati Assalamualaikum, Waalaikumsalam kakak dulu pernah uh, menganggotai uh, satu kumpulan paranormal di Singapura uh, nama, <laughs> nama kumpulan dia macam nama teman-teman uh, di Ria ni, yeah? katanya geng cari antu kita geng burung hantu eh. Dia geng cari hantu. Uh, tapi ini dah lama kasi. Uh, ini geng ni uh, ditubuhkan pada tahun 2003. Uh, sekarang dah tak ada lagi lah. Uh, kali terakhir kakak dengar mereka beroperasi adalah pada tahun 2000 apa ni. Oh 2009. Maklumlah semua dah berumah tangga. Dah buat hal masing-masing. Tapi kata uh, teman kita ketika bersama dengan geng cari hantu ni. Kami pernah pergi ke hospital lama canggih. Sampaikan... Uh, salah satu daripada anggota kami lah... Uh, waktu tu kalau tak silap... Lebih kurang dalam tujuh orang... Memasuki kawasan hospital Canggih... Bila masuk ke dalam tu kami berpecah lah... Uh, tiga dengan empat... Yang kumpulan empat orang ni tak kena ganggu... Yang tiga orang ni lah... Yang kena ganggu kisi... Okay, uh, kata mereka lah... Uh, selepas uh, semua keadaan kembali tenang... Kita pun bertanya... tiga tiganya ni mengatakan mereka berjalan... Menuju ke arah bilik-bilik lah... Uh, iaitu ward eh... Yang lama Dan apabila mereka berada di dalam Beberapa kali mereka dengar Macam ada orang sirik-sirik kaki Di bahagian belakang Bila toleh uh, Mereka yang dijangkakan Tidak nampak apa-apa Cuma dengar sebelum itu Jalan Dan uh, mereka bertiga jalan lah Tahu-tahu Daripada mereka bertiga jalan ni um, Bayangkan ni Ni tengah jalan dengar, dengar di belakang ni Bunyi orang sirik kaki tau Tiga-tiga tengah jalan dalam keadaan berdiam diri sambil suluh kiri, kanan. Dalam keadaan mungkin uh, takut ke sedang uh, uh, berjaga-jaga, berwaspada pada saat itu. Eh? Tiga orang eh. Jalan. Belakang bunyi. Tiga-tiga ni toleh. Tengok belakang, tak ada orang. Tengok suluh, tak ada orang. Jalan ke depan. Tahu-tahu. Dari tiga ni dekat belakang. Wih! Win. Bila toleh ke belakang, dua orang ni toleh ke belakang, terperanjat. Nampak teman, seorang lagi teman dekat belakang panggil mereka. Panggil salah seorang dari mereka. Katanya, kita toleh nampak seorang teman. Dan teman ni bukan daripada kumpulan yang pertama empat orang. Teman saya ni satu ni, daripada kumpulan kami yang bertiga. Jeng, jeng, jeng. Saya dengan seorang lagi rakan terperanjat kisi rupa-rupanya... ...dari tadi kita bergerak tiga orang ni... ...yang orang ketiga ni bukan teman saya. Teman saya satu lagi ni sedang sibuk petik gambar dekat luar... ...bila kita jalan kita tak perasan pun yang dia tertinggal di belakang. Sebabnya kita rasakan macam ada tiga orang. Itu pengalaman yang diceritakan oleh akak kita... ...itu satu kumpulan paranormal... Dan hal ini diceritakan oleh teman, kepada teman-teman yang lain, mereka terperanjat dengan pengalaman yang diceritakan uh, tapi pengalaman yang dialami oleh dua sahabat inilah uh, katanya antaranya akak kita yang berkongsi. Terima kasih dan selamat tengah malam KC. Itu uh, kisah. Yang ini kiriman dari siapa lagi uh, yang ada di Facebook. Terima kasih daripada Linda sedang mendengar MJ12 di rumah seorang diri suami saya dengan dengan saya tadi tahu-tahu sekarang dia dah berdengkur, kisi uh, tinggalkan saya seorang-sorang seram-seram kisah malam ni ya eh? kalau boleh seram lagi lah tapi kalau kisi main sound effect saya tarik earpiece. Ini daripada Razali Razak katanya wow kisi kisah malam ni memang cukup-cukup kronik -cukup best okey ada juga yang kata di sini dari siapa lagi yang mengirimkan uh, kiriman daripada uh, Dewi Soul Hunters uh, kata Dewi Soul Hunters uh, nak mengucapkan apa ni selamat ulang tahun yang ke-7 anniversary today. Oh, anniversary Soul Hunters eh 7 tahun. Uh, uh, jadi untuk Soul Hunters uh, Selama ulang tahun yang ke-7 tahun uh, dalam dunia paranormal. <laughs> ya yeah, macam-macam kumpulan eh tadi geng cari hantu, kumpulan Soul Hunters, uh, apa lagi nama kumpulan-kumpulan apa -kumpulan, ni uh, Paranormal Investigator di Singapura. Uh, yang mungkin uh, masih lagi bergiat. Uh, Uh, pada hari singgah ke hari inilah antaranya yang kita tahu lah pernah saya temu bual eh. jadi so sekali lagi selamat ulang tahun yang ketujuh daripada uh, Dewi Soul Hunters yang memberikan ucapan juga dari Misteri Jam 12 Baik anda boleh hubungi saya teman mendengar 897 dalam rancangan Misteri Jam 12. Yang ada kisah misteri dipersilakan untuk bersama dengan saya. Silakan ada 669 11897 Hello, selamat pagi Terputus taliannya Okey, yang ini kiriman daripada pendengar kita bernama Yusri Assalamualaikum Kisim, Waalaikumsalam Nama saya Yusri, pengalaman saya yang ringkas Ini kejadian apabila saya dengan isteri Sedang berjalan, waktu itu sekitar Jam 9 malam setelah kami keluar Pergi ke rumah ibu mertua Dan bila nak balik itu Isteri saya mengatakan yang dia Bau wangi dan dia rasa Seram sejuk Uh, dia terus merapatkan dirinya dengan saya saya rasa, uh, saya dapat rasakan eh bulu uh, tangan isteri saya ni bulu roma isteri saya ni agak meremang sebabnya boleh rasa dia sedang meremang sampai berjalan saya membaca surah isteri saya pun ikut baca sekali bila masuk dalam lift isteri saya terus pandang saya dan tutup mata katanya bang cepat bang tutup pintu bang bang cepat bang dalam keadaan ketakutan suruh saya tutup pintu lift Saya pun tekan tingkat kami, tingkat rumah kami tingkat 10 Pintu lift tertutup Sepanjang perjalanan isteri saya Komat Kamil membaca surah Keluar dari lift masuk ke dalam rumah Dan kesi malam tu uh, katanya di sini Bila isteri sedang uh, nak tidur dengan saya Kami berdua dengar di tingkap bilik kami bunyi suara tangisan orang menangis Ay, ah, lelaki siapalah nasib gangguan eh. Dan untuk pengetahuan ketika gangguan ini berlaku adalah musim sambutan perayaan Hungry Ghost Festival. Jeng, jeng jeng dan isterinya ah, berbadan dua pada waktu itu eh. Baik 66911897 dipersilakan dengan kisah anda. Hello selamat pagi. Hello, Assalamualaikum. Selamat pagi. Ah, siapa tu? Nama saya Syarif. Ah, Syarif panggilan dari mana Syak. ni? Dari Bukit Merah. Ah, ada kisah tentang apa silakan. Bila saya di pada tahun 2000. -hmm. hmm. Saya bekerja sebagai pengawal keselamatan di Kaji Hospital Lama. Oh, uh. Wah, itu kira awak last ke? Uh, itu ketika tu hospital uh, tu masih beroperasi ke tidak? Dah kosong, dah kosong. Oh, dah kosong. Okay. Dah Aha. kosong. Dia tiga orang je. Satu budak India, tu budak Melayu. Okey. -hmm. Jadi budak India ni kita panggil tu budak Ketua Pus pun ni hmm. kira open force tau. Okay, sebelum anda terus selanjutkan cerita ni, Canggih Hospital Lama ni ada berapa banyak bangunan yang saya ingat anda lah? Okay, bangunan hmm. dia, dia bersambung. Oh, okay. Hmm. Dia bersambung. Jadi, kita duduk ni atas hmm. untuk imitnya uh, ward. Ah. Imit dia ward. Jadi, kita dia Pus ni open tau. Hmm. Dia tak ada cover, tak ada apa. Jadi, saya dengan kawan saya cakap baik dia ni. Hmm kemuan tu tu sini kuasa maju nanti mau ke rounding jadi ke rounding malam-malam berdua ke naik atas masuk ke bilik ke bilik memang kita kena kacau kena limpah kenapa dia kena buat berdua lah di dalam perjalanan sampai dekat min min door ni ya. ada satu batu ni ada pukul besar jadi kita dah cakap saya jom kau nampak tak apa-apa nampak Tuan saya cakap Kita buat buruk tu lah. mm -hmm. Hari Jadi Waktu kita jalan tu Kita ada bawa anjing mm -hmm. Itu anjing terus tak mengikut mm -hmm. Anjing tak mengikut mm -hmm. Anjing kita duduk Kita balik Kita ni atas Kita rondi lah Satu tu. Memang Sentiasa kena kacau Kena limpah itu Kena dengar suara itu Buat buruk je Ini pengalaman saya lah Waktu dia mm -hmm. di Tengah hospital Sebagai Kau bersama Wah, jadi uh, kalau, kalau uh, boleh di bahagian depan tu bila kita nak naik bukit kan ada satu bangunan besar itu adalah ward ke macam mana? Yang ni bukit tu eh. Ah. Okey. Yang bangunan besar tu mm -hmm. masuk tu ke main. Mm -hmm. Atas tu ke ward. Ah. Atas ke ward. Depan yang main tu atas ward. Mm ah uh, ini dia ini dia ward dari mm prison ya. Mm Ahas untuk tempat sana dia eh. Wah, nah, berani Semua kita pusing Berani betul lah awak eh kami yang tugas kita pun nak buat Tiga, <tiga, <tiga orang <tiga> pula tu eh kan? ha, Kita tiga orang je Tapi tak siap eh, Terima kasih eh ya. Okey selamat. Uh, Assalamualaikum salam taala wabarakatuh. Pengalaman daripada seorang abang yang menjaga hospital Lama canggih pada waktu itu. Baik uh, saudara saya akan nak akhiri tugas saya pada pagi ini. Saya jumpa anda esok malam. Jangan lupa untuk mendengar geng burung hantu esok malam bermula jam 10 ataupun malam inilah jam 10 malam uh, bersama dengan saya kita ada cek mang warrior yang dah pun kembali bertugas eh. Jadi kalau yang belum pernah dengar uh, apa ni jinak-jinakkanlah diri eh untuk mendengar ping burung hantu jam 10 sampai 12 saya dengan Cik Mang jam 12 saya akan bersama dengan anda dan bermula minggu hadapan ada segmen-segmen dalam MG12 yang ingin saya ketengahkan antaranya saya akan temu bual pakar perubatanlah mungkin bukan dari segi pada aspek perubatan eh itu anda boleh tanya sesiapa secara peribadi di, di luar tapi lebih kepada pengalaman-pengalaman beliau berkaitan dengan perubatan yang pernah dialami nantikan saya setiap hari apa akan saya ketengahkan dan juga akan saya kembalikan beberapa lagi segmen-segmen um, dalam rancangan MG12, sekarang ini masih dalam lagi uh, perbincangan, perancangan dan kalau uh, uh, semua dah ok baru kita akan teruskan uh, minggu hadapan, sesuatu yang baru yang ingin saya uh, tampilkan dalam MG12 terima kasih pada anda semua, selamat pagi uh, dan uh, juga pada geng-geng momok yang memantau Misteri Jam 12 di Facebook terima kasih saya ucapkan, jumpa anda esok malam dan terus bersama Ria 897 FM.